kata lah. Eh. Boleh dilihat anak-anak. Solo tu Ini macam ni ada tu. Yeah, kami kelas. Kan kau lihat, kan kau jaga belah, kan kau lihat, boleh lihat. Bola. Oh, ni gila. Yeah, apa deh? Kalau really hope yang make it no. Aduh. Then, ini apa tu lagi lock catching all ya. Sunil. Yeah, nice. This is size the catch and have fun.